I want to be a pilot. Saya nak jadi doktor. Saya nak jadi pemain bola sepak. My mom. Ayah saya. Adik saya. I want to help the people that are in need. Saya nak tolong Palestin masa pesakan. Saya akan beri makanan kepada Palestin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, esok 28 hari bulan 11 2024, anak-anak bolehlah datang ke sekolah dengan memakai pakaian mengikut cita-cita masing-masing. Kita akan meraikan Hari Kanak-Kanak dan Hari Anugerah HAM untuk menghargai dan memberi pengiktirafan kepada anak-anak Razak Wan, anak kita harapan masa depan.